Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera bersama lagi dengan saya Cikgu Faiz di dalam channel YouTube saya NG Baik hari ini kita akan meneruskan lagi sesi pembelajaran kita untuk mata pelajaran uh, sejarah tingkatan 1 eh. Uh, bagi uh, bab 2 Zaman air Batu. Baik hari ini kita akan uh, tengok eh Tengok beberapa subtopik kecil untuk bab 2 ni Kita akan sambung lagi pembelajaran kita pada kelas yang lalu Ok pada kelas yang lalu kita dah tengok garis masa zaman air batu Dan hari ni kita akan sambung lagi untuk ciri-ciri zaman air batu akhir Perubahan yang berlaku pada zaman air batu akhir Dan juga kesan perubahan zaman air batu di Asia Tenggara Baik, sebelum tu cikgu harap kamu dah bersedia dengan buku teks kamu dan kamu boleh buka pada muka surat 34 Baik, apa khabar semua? Jadi cikgu harap kamu sentiasa berada dalam keadaan yang baik dan sentiasa diberikan kekuatan untuk meneruskan kelas ini Ok, kita teruskan sesi pembelajaran kita Baik, ini kamu boleh tengok pada muka surat 34 ah ha, buku teks kamu ciri-ciri zaman air batu akhir ha kalau tengok dalam buku teks tu dia ada gambar gambar bumi eh gambar bumi lepas tu dia ada menunjukkan beberapa ciri lah untuk ciri-ciri fizikal yang berlaku ke atas muka bumi baik yang pertama ni cikgu ringkaskan ya daripada buku kamu apa yang berlaku pada bumi ya pada masa tu ah jadi bumi ni Uh, telah mengalami eh, uh, mengalami uh, perubahan kepada cuaca panas bermula uh, 8500 tahun yang dahulu eh, uh, di, ma di, mana suhu dunia meningkat dan berlaku kecairan air batu pada masa itu eh. Uh. Okey, jadi kecairan air batu ni dia dinamakan sebagai uh, pengglesiran. Uh, pengglesiran yang memberi kesan kepada uh, rupa bentuk uh, bumi. Rupa bentuk fizikal bumi. Okey, jadi uh, kecairan air batu ni dia menyebabkan berlakunya uh, peningkatan kepada paras air laut Okey, jadi kesan-kesannya uh, bila air batu tu cair, makanya air batu tu akan turun ke laut Apabila dia turun ke laut, jadi kawasan darat-darat yang uh, tinggi tu, makanya uh, meninggalkan kesan uh, munculnya uh, seperti Bukit Bukau, kawasan-kawasan tinggi, tasik dan juga pulau yang mula terbentuk lalu memisahkan haiwan dan juga tumbuh-tumbuhan daripada satu kawasan ke satu kawasan. Sebelum tu dia bercantum tapi bila dah apa ni berlaku kecairan air batu. Jadi air sudah turun ke laut. Jadi dia memisahkan kawasan-kawasan yang Daratan ni, jadi kawasan-kawasan rendah itu ditenggelami oleh air. Okey baik. Uh, seterusnya ciri-ciri zaman air batu air. Uh, cuaca dah tak lagi sejuk. Ah, eh? uh, cuaca dah tak lagi sejuk. Mungkin sejuk lagi lah, tapi dia dah, cook, dah kurang. Jadi dia memberi kesan kepada aktiviti manu manusia. Jadi uh, manusia dah mula menjalankan aktiviti seperti pertanian. Uh, lepas tu pengeluaran bahan-bahan bahan makanan. Uh, jadi Uh, pada masa tu uh, pada masa tu dan seterusnya uh, uh, apa berlaku peningkatan dalam uh, ketamadunan manusia dah ada uh, kegiat pelbagai kegiatan kegiatan-kegiatan uh, seperti industri penebangan pokok pembakaran terbuka benda-benda uh, ni dia meningkatkan lagi uh, suhu suhu dunia Ah, dan ah, kalau kamu tengok macam sekarang ah, ada penggunaan kenderaan ah, pembinaan bangunan yang besar jadi benda-benda ini akan meningkatkan lagi suhu bumi bumi jadi lebih pa panas okey kalau kamu tengok teks kamu tu kalau mengikut kejayaan adi ah, Sain dia menunjukkan bahawa berlaku peningkatan suhu dunia sekurang-kurangnya 9 darjah Celsius setiap 50 tahun. Kamu bayangkanlah. Ah kalau daripada zaman dulu ni, zaman air batu dulu nak sampai sekarang ni, berapa kali dah berlaku peningkatan suhu dunia ah selang 50 ta tahun. Okey, jadi apa peranan kita? kita kenalah ah memelihara bumi kita lah. Ha jadi untuk mengatasi daripada uh, peningkatan suhu uh, dunia ini dan juga untuk memelihara alam seki, sekitar. Okey, ha ni ha ni yang dalam buku kamu lah ni. Ha tadi cikgu dah ringkaskan. Jadi kalau kamu tengok sini ada gambar. Ada gambar bumi ya. Jadi sini dia menunjukkan ha ciri-cirilah ciri-ciri zaman air batu yang pertama ni adalah dari segi uh, uh, aras air laut. Ha, be, apabila berlaku pengelishan berlaku peningkatan aa, kepada aras air laut kawasan yang rendah akan tenggelam maka aa, wujudnya pulau-pulau yang bersambung aa, dengan tanah-tanah besar dan memisahkan kawasan-kawasan daratan jadi haiwan dan tumbuhan juga terpisah okey macam mana pula kehidupan manusia manusia aa, dah ada tinggal di kawasan tanah pamah yang sejuk aa, dan mereka mula aa, melakukan Uh, pelbagai kegiatan nomad dan juga memburu binatang. Okey. Uh, kalau kamu tengok kat sini apa dia? Lagi ciri-ciri fizikal bumi. Uh, sebelum tu permukaan air laut yang membeku menyebabkan sebahagian besar bumi diliputi salji. Ah ini sebelum-sebelum ciri sebelum tu. Uh, jadi masa tu uh, ada binatang uh, seperti mamut uh, berbulu, badak, kuda dan juga singa tinggal di kawasan tanah pamah yang sejuk. Uh, tumbuhan utama yang ada masa tu uh, seperti rumput dan juga tumbuhan renek yang menjala. Jadi masa tu suhu dunia terlalu sejuk kawasan dipenuhi dengan air batu di kawasan kutub dan juga benua Eropah. Jadi bila akhir je zaman air batu berlaku kecairan, makanya uh, aras air laut pun meningkat dan juga uh, memisahkan kawasan air uh, yang tinggi nilah. daratan ni kawasan yang rendah tadi dah tenggelam dah. jadi kehidupan manusia berubah, ah haiwan dan tumbuhan juga terpisah. Ah tu adalah ciri-ciri akhir zaman air batu. Yang gambar ni tunjuk adalah ciri-ciri sebelum ah berlakunya zaman akhir air batu. Okey, seterusnya perubahan zaman air batu akhir ha, Ni kamu boleh tengok pada buku teks kamu Pada muka surat 36 Okey, jadi uh, perubahan suhu <coughs> Yang meningkat pada zaman air batu akhir Dia memberikan pelbagai kesan kepada bentuk fizikal bumi Okey, berlakunya uh, glacial tadi uh, Kecairan air batu tadi Dia dah menukarkan wajah dan bentuk fizikal bumi Air batu yang cair tadi Daripada kawasan tinggi, kawasan gunung Dia akan turun dan membawa bersama-sama batu, tanah uh, Daripada tanah tinggi dan lebih lebih air tadi Akan melimpah ke kawasan laut Okey Ya uh, satu daripada kesan yang penting daripada perubahan uh, zaman air batu ialah uh, jadi daripada segi uh, rupa bentuk fizikal bumi uh, seperti yang ada pada hari ini ialah kesan dapat berlaku kita tengok uh, <coughs> kesannya yang berlaku uh, yang kita dapat tengok dari segi uh, perubahan daripada paras air laut uh, uh, dengan kedalaman 100 meter. Uh, jadi kalau kita tengok sekarang ni uh, berlaku peningkatan kepada Uh, paras air laut Okey, jadi uh, uh, kecairan air batu ataupun pergeleseran tadi telah membentuk uh, pelbagai uh, jenis tasik dan juga air tawar uh, Kalau kita tengok dalam buku teks kamu tu ada gambar tu dekat situ uh, Gambar dekat situ adalah uh, gambar tasik dan yang bunting eh. Uh, ni di Malaysia uh, Kalau contoh-contoh lain seperti uh, The Great uh, Lakes di Kanada jadi bentuk-bentuk saliran sungai juga uh, berubah kepada bentuk yang ada pada masa hari ini. Jadi pada zaman ini berlaku kepupusan binatang yang hidup pada zaman Pleistocene. Ah uh, antara binatang yang pupus termasuklah mamut tadi, gajah yang berbulu tu, sloth dan juga harimau yang bertaring. Jadi benda-benda ni dah tak ada pada hari ini. Cuma kelangsungan mungkin uh, dari segi apa uh, jenis dia tu masih uh, A, kekal wujud sehingga hari ini ha, Gajah berbulu dah tak ada sekarang Tapi gajah masih ha, ada Kelangsungan itu ada ha, Singa bertaring ha, dah tak ada sekarang uh, ha, Harimau bertaring dah tak ada sekarang Tapi uh, ha, harimau singa masih ha, ada uh, ha, Itu contoh ya, eh lah. Okey seterusnya Okey, pada zaman air batu akhir dia dikenali sebagai zaman Holosen. Ah ha, ini pada muka surat 37 kamu. Ha, Holocene dikenali sebagai Holocene Okey, kalau kamu tengok ni Peta dekat tengah ni ha, Peta ni dia menunjukkan ha, Suhu panas yang Mempengaruhi ha, Suhu panas yang Melalui laut Mempengaruhi kecairan air Batu Ini ha, kalau kamu tengok Yang kuning-kuning orang ni Suhu Panas Jadi ha, Di sini dapat disimpulkan bahawa ha, Perubahan iklim Yang berlaku Memberi kesan besar kepada Kehidupan manusia kerana uh, manusia perlu menyesuaikan diri dengan aktiviti-aktiviti harian uh, yang sesuai dengan perubahan iklim. Okey, manusia uh, bergerak keluar daripada benua Afrika uh, secara beransur-ansur. Dia pergi ke uh, benua Eropah dan benua Asia. Jadi, pergerakan ini dipengaruhi oleh apa? Oleh suhu di Asia dan Eropah yang tak sejuk lagi um, uh, uh, suhu di di uh, benua Afrika mungkin uh, masa tu masih se, sejuk jadi mereka berhijrah ke benua Asia dan juga benua Eropah. Jadi pada zaman air batu akhir suhu bumi adalah seperti macam sekarang lah ha, macam kita katulistiwa ni di uh, Asia ni suhu kita macam ni lah. Ha. Okey. Ke, uh, ni pun kadang-kadang ada ditanya dalam soalan jadi kamu kena tahulah. Ha, apa nama apa apa gelaran pada zaman akhir uh, air batu. Ha, macam tadi ni perubahan yang berlaku pada zaman air batu uh, akhir apa dia. Ha, ni pun selalu ditanya dalam soalan. Okey, ciri-ciri ni pun kadang-kadang ada ditanya dalam soalan. Ha, jadi kamu kena ta tahu. Okey, kita sambung sikit lagi okay. Kalau kamu tengok dalam muka surat 37 Buku teks kamu ha, Sini ada gambar ha, macam matahari ni. Matahari lah ni kan ha, Ni ada gambar ha, bumi Jadi di sini dia cerita apa Bumi mula mengalami perubahan iklim Daripada terlalu sejuk kepada sederhana sejuk Kegiatan radiasi bumi merupakan penyebab utama Kepada peningkatan suhu bumi Jadi radiasi yang berlaku di bumi ni ha, Daripada sinaran matahari yang memanaskan yang berlaku kepada bu bumi. Ha, jadi kegiatan-kegiatan yang manusia lakukan atas atas muka bumi ni dia juga aa, merupakan komponen aa, komponen di samping kepada aa, orang kata apa aa, suhu daripada aa, kuasa daripada pancaran matahari tadi meningkatkan lagi aa, radiasi kepada bumi bumi Ok Seterusnya Ok Kesan perubahan zaman air batu di Asia Tenggara ha, Ini kadang-kadang ada ditanya dalam soalan Jadi kamu kena tahu Ok jadi uh, Perkembangan yang berlaku pada zaman air batu Ini banyak memberi kesan kepada Asia Tenggara Asia Tenggara kita ni lah yang kita duduk ini sekarang ini. Okey, jadi kamu kena tahu ada dua kesan penting dia yang berlaku di Asia Tenggara. Yang pertama adalah aa, kenaikan aa, paras air laut di kawasan pentasu pentas Sunda. Okey, yang kedua adalah pergerakan manusia di kawasan sekitarnya. Okey, kat mana pentas Sunda? Ah ha, ni kamu boleh tengok gambar peta ni. Ah ha, ni dalam buku teks kamu ah. Ha. Dalam buku teks kamu muka surat 38 dan juga 39 tu ada. Ah ha. Okey, ni yang 39 eh. Ha. Ah ha. ni gambar bahagian Asia Tenggara. Ha. Okey, ni muka surat 38. Okey, jadi perubahan paras air laut ni dia berlaku antara 17000 tahun hingga ke 20000 tahun yang dulu. Ha. jadi aa, sejak daripada tempoh tu air laut ni aa, telah aa, naik antara 100 hingga 120 meter paras air laut. Jadi pada masa tu uh, Petas Sunda ni dia merupakan satu daratan lah Yang mempunyai kawasan tanah yang rendah Di antara pulau-pulau yang wujud pada hari ni Jadi contohnya macam uh, Kepulauan Sumatera, Jawa, Borneo uh, uh, Kita ni uh, Kita katakan Kepulauan Sumatera, Jawa dan Borneo dan kawasan daratan lain Seperti kita ni di, di Malaysia ni Ah berada di atas pentas Sunda. Jadi kawasan yang uh, kawasan ni di dihubungkan melalui daratan yang seluas lebih daripada 3.2 juta kilometer persegi. Nah, uh, yang menyatukan juga uh, Myanmar, uh, Thailand, uh, Laos, Kemboja, Vietnam dan juga semenanjung tan Tanah Melayu, Borneo dan juga Singapura. Okey, kalau kamu tengok ni kawasan ni, ah uh, ni peta ni, ah uh, yang berwarna kuning ni dia dipanggil di dalam lingkungan berwarna kuning ini dipanggil sebagai pentas sun pentas sunda okey ini gambar ini kita kata uh, sebelum zaman holosen lah ha. jadi kalau kamu tengok kat sini ah kat sini ada uh, semenanjung tanah Melayu ada uh, kepulauan Borneo ada Singapura ada Kemboja, Vietnam, Thailand, Laos Jadi, semua di, dapat dihubungkan pada masa itu Di dalam uh, jajaran pentasun suna Jadi, apabila berlaku uh, uh, penggeleseran Berlaku uh, pe kecairan air batu Kenaikan paras air laut di pentasun suna Makanya, uh, dia menenggelamkan kawasan-kawasan yang rendah eh, Ini, kawasan yang kuning ini tenggelam ha, Kalau kamu tengok dalam peta yang sebelah ni ini ha, okey. Uh, yang gelap sikit ni adalah kawasan tanah tinggi uh, Kawasan yang hijau ni adalah kawasan daratan 25,000 uh, juta tahun dah hulu Ok, uh, sebelum 10,000 uh, tahun dulu Asia Tenggara ni dia merupakan satu kawasan tanah uh, yang luas lah Terbentang Jadi dia menghubungkan daratan dan juga kepulauan Jadi kawasan tanah ini dikenali sebagai pentas Sunda Okey jadi kepulauan ini ni dia merupakan uh, lah kepada kebenuaan di Asia Tenggara, Tenggara. Jadi keadaan ni menyebabkan negara-negara dekat Asia Tenggara ni dia mempunyai ciri-ciri fizikal yang sama. Ha, manusia yang tinggal di uh, rantau Asia negara ni dia uh, khususnya di kepulauan Sunda ni dia berkongsi tamadun yang sama. Uh, contohnya macam kepercayaan, uh, asal usul bahasa masyarakat Ha, contohnya macam uh, di negara kita Malaysia ha, di Indonesia di Thailand di Filipina jadi uh, mereka masih berkongsi, berkongsi uh, ada berkongsi uh, bahasa yang sama iaitu bahasa Melayu okey seterusnya kamu boleh tengok pada muka surat 39 Okey, kecairan air batu pada peringkat akhir zaman harus menyebabkan terjadinya sungai dan tasik di Asia Tenggara. Tenggara. Jadi aa, bila berlaku kecairan air batu, maka wujudnya sungai, wujudnya ta, tasik. Jadi sungai-sungai terbentuk ni dia alirkan air ke dalam tasik dan juga la, laut. Jadi antara sungai yang terbesar termasuklah seperti sungai Sunda di utara. Jadi aliran sungai yang mengalir telah menenggelamkan kawasan-kawasan yang rendah tadi yang cikgu cerita tadi. Ha, jadi ha, menenggelamkan kawasan yang rendah Cikgu cerita tadi ha, di sepanjang tepi-tepi pan, pantai. Jadi perkembangan ini mempengaruhi pembentukan kepada Selat Melaka ha, ini, Selat Melah Melaka dan juga Selat ha, Selat Melaka dan juga Teluk Teluk Siam dan laut Jawa. Ha, teluk Siam dekat si sini. Teluk ini kawasan teluk ah. Ha. Ini adalah la laut. Okey jadi perubahan yang berlaku di kawasan Asia Tenggara pada zaman air batu akhir ini khususnya a uh, memperingkat akhir zaman Holocene jadi banyaklah memberi uh, kesan kepada uh, bentuk fizikal dan juga kehidupan di kawasan I ini. Jadi kawasan Asia Tenggara ini dah dihuni oleh kumpulan mamalia yang besar dan juga sederhana. Jadi kawasan uh, Tenggara uh, Asia Tenggara merupakan kawasan tumpuan mamalia kerana kawasan ini didiami oleh Uh, sebanyak 13% mamalia di dunia. walau bagaimanapun uh, beberapa binatang seperti stegodon uh, iaitu gajah tadi, ah uh, crocuta kru, hina hin, ataupun dubuk besar-besar telah pun pu, pupus. Okey, tu pun kadang-kadang ada ditanya dalam soalan jadi kamu kena tahulah. Okey, baik. Jadi habislah untuk ah uh, bab 2 kita ini. Jadi apa yang kita dah belajar? kita dah tengok mengenai dunia kita. Yang pertama, okey yang kedua kita dah tengok mengenai garis masa air zaman air batu. Okey yang ketiga kita dah tengok ciri-ciri yang berlaku pada zaman air batu akhir pada kelas kita hari ini. Jadi kita dah tengok tadi perubahan dia apa? Apa yang berlaku? tadi ciri-ciri akhir zaman air batu tadi ah dunia dah tak sejuk Air batu yang tutup bumi, yang meliputi apa ciri-ciri zaman air batu akhir suhu dunia sejuk zaman air batu menutupi bumi jadi apa yang berlaku pada zaman perubahan air batu akhir berlaku pengelisian jadi bentuk fizikal bumi berubah jadi memberi kesan kepada manusia dan haiwan Okey dan juga kita dah tengok ke, uh, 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 subtopik kita tadi yang terakhir iaitu kesan yang berlaku kepada zaman air batu di kawasan Asia Tenggara. Apa yang berlaku? Uh, tenggelamnya pentas Sunda, berubahnya keadaan bumi dan uh, berubahnya apa? keadaan semasa pada hari ini. Baik, uh, sehingga itu saja untuk kelas kita pada hari ini. Jadi cikgu harap kepada pelajar cikgu sila lengkapkan tugasan yang telah cikgu berikan jika anda faham dan berminat dengan video cikgu ini jangan lupa like subscribe dan juga share video cikgu sehingga kita berjumpa lagi pada kelas yang akan datang untuk bab 3 iaitu zaman uh, prasejarah terima kasih